Okey, kelas kita minggu lepas saya dah bagi video tentang reduction to separation variable dan juga linear equations method, betul tak? Betul. Okey, Betul. dah tengok ke video? Dah. Dah. Okey, so sekarang saya nak share screen. So tengok, awak nampak tak saya punya screen? Nampak tak? Nampak. Okay, so before this kita dah belajar ada satu method yang kita panggil sebagai homogeneous equation, separable equation method. Okay, so separable equation method ni kita guna bila kita boleh separate dependent variable dengan derivative dia at one side and independent variable dengan derivative dia on another side. Okay, itu kita guna separable equation method yang pertama kita buat. Okay, bila kita boleh separate contohnya y dengan dy, X dengan dx pada satu bahagian, and then kita guna separable equation method. Caranya kita integrate both side. Okay, so kita akan cari solution to our differential equation. It's either is general solution yang ada C atau particular solution bila you are given the initial condition, and then you boleh cari nilai C. So kita panggil sebagai particular solution. And then macam mana kalau kita tak boleh nak separatekan kita punya equation, kita check whether kita punya equation itu adalah homogeneous ataupun Bodohnya dia. apa tu? Cakap dengan saya ke? Okay. Kita boleh check whether kita punya equation tu homogeneous ataupun tidak. So nak check homogeneity ada dua cara lah yang macam kita dah discuss sebelum ni. Okay, sama ada awak buktikan yang kita punya function of xy itu kita boleh tulis dalam bentuk fy over x, ataupun awak boleh tunjukkan f lambda x lambda y is equal to the original equation fxy. So dua cara ni macam mana nak tunjukkan equation kita homogeneous ataupun tidak. Kenapa kita nak check whether equation kita ni homogeneous ataupun tidak? Kerana kalau equation kita ni homogeneous, kita boleh guna some substitution so that from dia adalah equation yang tak boleh diseparatekan, dia adalah equation yang kita boleh separate dan kita boleh guna separable equation method. Okay, maksudnya when kita dah check kita punya equation is homogeneous and we will do some substitution, which is kita akan substitute V sama dengan Y over X. Okay. So kita akan dapat separable equation, and so that kita boleh guna balik the separable equation method. And then method ketiga adalah separable reduction to separation. Reduction to separation ini kita gunakan khas bila kita jumpa function. Contohnya macam ni. Awak tengok awak ada function of kuasa 2. Okay, awak ada equation dan equation ni dia dalam function. Dalam sesuatu function of kuasa 2 ataupun awak akan nampak eksponen x tambah y tambah 1. Equation kita ni dalam function eksponen. So bila kita jumpa macam ni punya bentuk, kita akan gunakan reduction to separation. Okay, di mana reduction to separation ni kita akan let kita punya equation tu jadi u. Nanti awak akan nampak dia boleh ditukarkan menjadi separable equation. Saya tunjuk yang ni contoh. Saya dah tunjuk dalam video ni, saya tunjuk dari semula. Okay, kita ada equation. So let u is this one. Okay, so let u equal to x plus y plus 1 contoh. Okay, so from here, you integrate, you differentiate u with respect to x, you will get du over dx sama dengan differentiate x awak dapat 1, differentiate y pun awak dapat 1, tapi awak kena tulis dy dx because you are differentiating y with respect to x. Kenapa kita differentiate x kita tak tulis pun boleh je nak tulis. Okay, saya tunjuk. So differentiate x dapat 1. Differentiate apa? Differentiate x with respect to x plus. Differentiate y dapat 1. Differentiate apa? Differentiate y with respect to x plus. Differentiate 1 dapat 0. Okay, so now kalau awak tengok dekat sini, dx over dx is equal to 1. So tak perlu tulis. That's why awak tak nampak. Okay, so we have du over dx is equal to 1 plus dy over dx.
From here, kita pindahkan positif 1 pergi sebelah, dia jadi negatif. So from here, kita ada dy over dx is equal to du over dx minus 1. So apa yang kita buat? Kita akan gantikan the whole equation inside the kuasa 2 ni sebagai u. Dan kita akan gantikan dy dx ni sebagai du dx minus 1. Ni kan dy dx, so kita substitute. So apa yang awak akan dapat in return adalah du over dx minus 1 equal to u squared. So now you can separate your equation. Okay, kita buat satu-satu. Pindahkan negatif 1 pergi sebelah jadi positif. So you have du over dx equal to u square plus 1. Okay, and then kita ingat kalau dia derivatif kena duduk kat atas. Kita bawa dx duduk kat atas. So what you will get adalah du equal to u square plus 1 dx. U mesti duduk dengan du. Therefore kita pindahkan the whole thing to the left. Jadi bahagi. So you have 1 over u square plus 1 du equal to dx. So now apa yang you dah ada adalah separable equation. You already separate your dependent variable dengan derivative dia at one side and the independent variable and the derivative at another side. Okay, so kita boleh gunalah separation method, kita integrate. So sebenarnya ada 3 condition di mana kita boleh menggunakan separable equation method. Okay, is either memang equation kita tu boleh diseparatekan ataupun kita punya differential equation tu adalah homogeneous differential equation ataupun we can use the reduction to separation method. Okay, so ketiga-tiga ni sebenarnya menggunakan idea of separable equation. Okay, before saya bagi pula video, lepas tu saya bagi pula video yang mengajar awak tentang linear equation method. So ini adalah method yang kedua. Okay, so secara idealnya sebenarnya dalam kita punya chapter 2 kita hanya belajar 2 jenis method. Method yang pertama adalah separable equation method dan method yang kedua adalah linear equation method. So kita nak ulang sedikit linear equation method sebelum hari ni saya nak masuk ke Bernoulli equation. So linear equation method ni, yang pertama sekali yang awak kena pastikan adalah awak kena pastikan equation awak berada dalam bentuk linear, general form of linear equation. Apa dia general form of linear equation? Okay, this one, dy dx tak boleh ada any variable in front. Okay, lepas tu term yang kedua, okay, dy dx, you kena kenal pasti which one is your dependent variable dan which one is your independent variable because it's so important. Okay, because second term, awak akan ada awak punya dependent variable y. Okay, and the third term here on the right side, you only have the function of x, which is independent variable. Therefore, if you have another variable, contohnya du over dt, awak dah tak kelirulah nak bentukkan awak punya linear equation dalam bentuk general. Kalau kita ada du over dt, kita akan ada function of p. P function of apa? Kelas. Kalau kita punya independent variable dependent variable u, independent variable t, second term ni akan jadi p apa? T. pt. Tapi dia adalah t. Lepas tu darab dengan apa? U. Okay, because you see it's a p function of independent variable darab dengan dependent variable. So the dependent variable, the dependent variable is u, so darab dengan u sama dengan q to the function of T. T. Okay, so ini adalah cara kita nak bentukkan kita punya linear equation dalam bentuk general. Kerana apa? Kerana the important value yang you kena tahu adalah the value of P and the value of Q. Yang ini yang kita kena guna untuk kita gunakan linear equation method. So saya tunjuk satu soalan. Okay, saya tunjuk satu soalan. Apa tu? Apa tu? Saya ke? Saya rasa bab kot. Lain kot. Suara saya dengar tak? Dengar. Okay. Tak Mami, jangan risau. Betul. Okay. Dia takut saya yang buat bunyi titik-titik tu. Okay, so saya nak tunjuk satu contoh.
linear equation method yang susah sikit. Sekejap Jangan lupa ya tanda attendance dekat U-Future sekejap lagi. Okay, sekejap kan nak tunjuk satu contoh. Okay, kita guna ruang ini tapi kita nak solve satu soalan. For example, okay, if you have x square plus 1 dy over dx, okay, tambah dengan 3xy sama dengan 6x. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, it's close to the general form of linear equation. General form of linear equation will be dy over dx plus with px darab dengan y sama dengan qx. Okay, it's close. Cumanya sekarang apa masalah kita adalah in front of dy dx kita ada something here. So apa kita kena buat? Kita kena bahagi semua kita punya equation ni dengan x square plus 1. So that we can cancel out the variable in front of dy dx. So bila kita bahagi semuanya dengan x square plus 1, apa yang awak akan dapat adalah dy over dx tambah dengan 3x bahagi x square plus 1 y sama dengan 6x bahagi dengan x square plus 1. So ini yang awak akan dapat. Okay, so now kita dah ada general form of linear equation. The step is you need to list down what is your px and what is your qx. So now what is your px, class? 3x per x square plus 1. Yes, good. 3x plus 3x per x square plus 1. What is your qx? 6x per x square plus 1. Yes, good. Okay, so this one, the one that sit with your dependent variable will be P, and the one that sit in the right hand side will be Q. Okay, so now you dah ada P, you dah ada Q. Next step for linear equation method adalah kita kena mencari integrating factor, which is rho, kita panggil rho. So integrating factor, dia punya formula adalah exponential of Px. Okay, that's why sebelum start mencari integrating factor ni dalam video saya, I always ask you all untuk cari dulu apa dia integrate px dx supaya senang. Maksudnya saya akan suruh awak integrate dulu px kepada x. So sekarang kita nak integrate 3x over x square plus 1 kepada x. Okay, step yang seterusnya. So class, macam mana nak integrate ni? Atas ada polinomial, bawah pun ada polinomial. Kita nak guna apa? Substitution. Substitution. Okay, kita boleh guna substitution method. So we can substitute our u equal to x square plus 1. Okay, so daripada sini kita akan dapat du dx sama dengan 2x. Okay, so daripada sini kita akan dapat du bahagi dengan 2 sama dengan x dx. Okay, so x dx ni awak boleh ganti dengan du over 2. This one awak boleh ganti dengan u. So apa yang awak akan dapat adalah integration of 3 du over 2. Dekat bawah ni awak ada u. Sampai sini okey ke? Okay. Okay. So class, 3 over 2 adalah constant yang saya boleh bawa keluar ke depan. So apa yang awak akan dapat adalah 3 over 2 dekat depan, 1 over u du. So this one will be easier for us to integrate. So integrate 1 over u, what you will get? Ln. Yes, ln u. Okay, ln u. Dan untuk kita integrate dekat part ini tak payah letak C. Untuk part yang linear method ni je sebab kita nak cari integrating factor sebenarnya. Okay, so bila awak dapat macam ni 3/2 ln u, awak kena ingat dalam law of log. Okay, bila ada constant dekat depan ln, sebenarnya kita boleh bawa dia pergi belakang, dia akan jadi kuasa. So apa yang awak akan dapat sebenarnya adalah ln u kuasa 3/2. So ini adalah
ln integrate px dx. But don't forget that you actually substitute. So substitute balik awak punya u. So apa yang awak akan dapat adalah ln x square plus 1 to the power of 3 over 2. So ini adalah integrate px dx. So the next step in linear method adalah untuk kita mencari rho. Rho ni kita panggil sebagai integrating factor. So nak cari rho, formula dia adalah exponent integrate px dx. Okay, dan integrate px dx ni kita dah cari tadi, which is this one. So apa yang awak kena buat, just substitute. That's why dalam saya punya linear method, saya ada step this one. Okay, supaya senang. Kita just gantikan saja. Kita dah cari dah siap-siap. Okay, so now what is your rho? Your rho will be exponent ln x square plus 1 to the power of 3 over 2. And you know that exponent and ln can be cancelled out. So what left for you, the value of rho is actually x square plus 1 to the power of 3 over 2. Okay, sampai sini boleh? Boleh. Okay. Next, bila kita nak selesaikan linear equation method, formula dia adalah rho darab dengan dependent variable. Okay, so you need to be careful with your dependent and independent variable. Rho darab dengan dependent variable equal to integration of rho darab dengan q dx. X ni adalah independent variable. Okay, so your rho adalah this one. So you masukkan sahaja x square plus 1 to the power of 3 over 2 darab dengan y. Okay, sama dengan integrate your p. Your p mana? Your rho. Your rho adalah x square plus 1 to the power of 3 over 2 darab dengan q. So your q adalah this one. Boleh sahaja darab dengan 6x over x square plus 1 dx. Okay, kelas. So now saya pinjam ruang bawah ni, kita nak selesaikan yang ni, kita tulis semula. Kita ada x square plus 1 to the power of 3 over 2 darab dengan y sama dengan integration of x square plus 1 to the power of 3 over 2 darab dengan q. So q kita adalah 6x over x square plus 1 dx. Okay. So now apa yang awak kena buat adalah awak cuma kena selesaikan this part. Sebab this part yang integration yang belum selesai. This part biarkan sahaja dulu. Okay, so sekarang kita boleh tengok dekat bawah ni kita ada x square plus 1 kuasa 1. Dekat atas kita ada x square plus 1 kuasa 3/2. So tinggal apa tu kalau kita nak potong? 3/2 ni tolak dengan 1 kat bawah, tinggal setengah. yes. X square kuasa setengah darab dengan 6x dx. Okay, so sekarang ni kita nak selesaikan, okay, kita punya integration. Again, we need to use apa? We need to use Substitution. substitution method again substitution method because we have two different equation. Oh, mak saya kata student saya pandai. Kan? Okay, so kita substitute u sama dengan x. So du over dx will be 2x. You have du over 2 equal to x dx. Saya suka buat macam ni sebab senang. Saya boleh nampak apa yang saya nak substitute. So now what you can substitute adalah x square plus 1 here ganti dengan u. Okay, x dx ini awak boleh ganti dengan du over 2. Then nanti baru kita cari apa yang kita boleh simplify. Okay, so sekarang bila kita dah ganti, apa yang kita akan dapat adalah u kuasa setengah 6. Ni semua darab x dx adalah du over 2. Baru kita boleh nampak 6 bahagi dengan 2 kita dapat 3 ni constant letak dekat depan. So apa yang awak ada dekat integration hanyalah u kuasa setengah du. So now integrate u kuasa setengah dapat apa kelas? U power of 3 over 2. Bahagi dengan? 3 over 2. Yes. Bahagi dengan 3 over 2. Okay. So apa you akan dapat adalah 3 dengan 3 ni boleh potong.
Kan? Betul tak? Betul. Okay. So U Betul. akan tinggal 2U kuasa 3/2. Okay. Dekat sini kena tulis plus C kerana kita dah nak settlekan kita punya equation. So ni plus C lah. Okay. So U ada 2U kuasa 3/2 plus C. Okay. So jangan lupa U kita adalah X square plus 1. So kita gantikan balik, apa yang kita akan dapat adalah 2X square plus 1 kuasa 3/2 plus C. So ini adalah hasil integrate this one. So awak tulis balik keseluruhan equation ni. Yang left hand side tadi kita tak kacau. So kita ada X square plus 1 to the power 2 equal to integration kita darab itu this one. So tulis balik 2 darab X square plus 1 kuasa 3/2 plus C. So inilah awak punya solution. Is either you want to leave your answer macam ni pun boleh, ataupun kalau awak nak jadikan Y sebagai subjek pun tak ada masalah. Macam mana nak jadikan Y sebagai subjek? Kita pindahkan the whole thing here pergi sebelah jadi bahagi. Okay, so apa yang awak akan dapat adalah Y sama dengan 2X square plus 1 to the power of 3/2 bahagi dengan X square plus 1 to the power of 3/2 plus C bahagi dengan X square plus 1 to the power of 3/2. Okay, so ini boleh cancel out. So your answer is Y equal to 2 plus C. Saya bawa naik atas X square plus 1 to the power of negative 3/2. So this one is your answer. Pun boleh, mana-mana. Okay, so we call this one as our general solution because we still got the value of C. Unless dia bagi tahu initial condition. Contohnya macam soalan ni dia bagi initial condition. Okay, awak substitute cari nilai C, barulah kita panggil sebagai particular solution. Boleh ke kelas untuk linear equation? Boleh. Boleh. Okay, so itu adalah linear equation. So hari ni saya nak tunjukkan tentang Bernoulli equation. Okay, so Bernoulli equation ni sebenarnya kita menggunakan linear equation juga. Cumanya condition dia macam homogeneous tadi. Okay, kalau yang saya terangkan, first equation kita belajar, first method kita belajar adalah separable equation method. Okay, separable equation method, di mana separable equation method ni hanya boleh digunakan bila equation kita tu boleh separate. So yang pertama, bila yang kita belajar adalah memang untuk separable equation lah. Okay, maksudnya equation yang kita boleh separate. Yang kedua kita belajar bila itu adalah homogeneous equation. Homogeneous equation ni, okay, bila kita check kita punya equation adalah homogeneous equation, dia pun sebenarnya boleh ditukarkan kepada separable equation dengan cara substitution. Okay, so same goes to this Bernoulli equation. Dalam method kita yang kedua iaitu linear equation method. Okay, dalam linear equation method ni boleh digunakan dalam condition yang pertama bila kita ada linear equation lah. Okay, bila kita tengok kita punya DE tu adalah linear equation dan kita guna linear equation method. Dan yang kedua bila kita tengok kita punya equation itu adalah Bernoulli equation. Okay, dia adalah Bernoulli equation. Bila kita tengok kita punya equation itu adalah Bernoulli equation, maksudnya kita boleh do some substitution untuk jadikan dia linear equation. So bila kita substitute something dalam Bernoulli equation, dia boleh dibentuk menjadi linear equation and then kita boleh gunalah linear equation method. Okay, so samalah condition dengan homogeneous equation tadi. Okay, so sebenarnya dalam chapter ni walaupun kita belajar 5 benda yang berlainan, method dia 2 je. Sama ada separable equation ataupun linear equation. So kalau separable equation, kalau dia adalah homogeneous equation dan dia adalah equation yang melibatkan function macam kita buat tadi, kita boleh gunakan separable equation. Okay, tapi kalau dia adalah differential equation kita tu adalah linear equation ataupun dia adalah Bernoulli equation and then kita guna linear equation method. Tapi selalunya akan di-mention lah kepada awak untuk guna method yang mana. Okay, so nanti saya akan sediakan soalan yang lebih-lebih kurang exam. Saya akan carikan soalan yang lebih kurang pasti exam. So saya akan bagi awak untuk buat latihan. Selain daripada tu, awak boleh try buat latihan-latihan yang berkaitan dalam buku yang saya share.
Okay, dalam first week kelas tu saya ada share satu buku. So dalam buku tu awak boleh tengok latihan yang berkaitan. Tengok bernoulli equation, buat latihan dia, try. Kalau tak faham ataupun tak dapat jawapan, bertanya saya. Okay, tapi selepas ni insyaAllah minggu depan saya akan bagi latihan yang soalan past year exam supaya awak boleh dapat gambaran macam mana untuk kita punya chapter 2. Okay, so now persoalan dia adalah macam mana kita nak kenal yang equation itu adalah Bernoulli equation. So let's see this one. It's mentioned to you that standard form of Bernoulli equation adalah dy dx sama dah dengan linear equation, pxy sama dengan linear equation. Beza dia adalah on the right hand side. Because dalam linear equation we have dy over dx tambah dengan pxy equal to fx. Okay, tapi kalau dalam right hand side ini pun kita ada darab dengan darab dengan dependent variable to the power of n. Syarat dia n ini tak boleh sama dengan kosong, tak boleh sama dengan 1. Sebab kalau dia sama dengan kosong atau dia sama dengan 1, dia adalah linear differential equation. Saya tunjuk contoh. Okay, saya tunjuk contoh. Contohnya kalau awak ada dy over dx tambah dengan 5xy sama dengan 7xy to the power of 1. Okay, sebenarnya 7xy to the power of 1 ni awak boleh pindahkan dia pergi sebelah. Dia akan jadi dy over dx tambah 5xy tolak 7xy sama dengan kosong. So ini kita boleh selesaikan. Okay, which is dia akan jadi dy over dx tambah dengan 5xy tolak 7xy adalah negatif 2xy. Negatif 2xy sama kosong. So ini adalah linear equation. Okay, kalau y tu power kosong. Okay, ni tadi yang ni tadi y ni power 1. Okay, kalau y ni power kosong, apa akan jadi adalah linear equation juga. Kenapa? Okay, tengok Kalau y ni power kosong, awak akan dapat dy over dx tambah dengan 5xy sama dengan 6xy kuasa kosong. Kenapa dia jadi linear? Kerana y kuasa kosong nilainya berapa kelas? 1. 1. So dia akan jadi dy over dx tambah 5xy sama dengan 6x. So ini adalah linear equation. Tak ada masalah. That's why Bernoulli equation adalah apabila di bahagian kanan awak ada function of x darab dengan dependent variable to the power of n, dan n ini mestilah lebih besar daripada 0 dan 1. Kerana kalau n ini 0 dan 1, awak akan dapat balik linear equation. Kita tak panggil dia Bernoulli equation. Tapi bila n ini bukan 0, bukan 1, and then dia akan jadi Bernoulli equation. So bila dia Bernoulli equation, kita akan do some substitution supaya kita boleh dapat linear equation. Okey, kita akan tengok contoh. Okay, so sekarang ini secara general ini secara general. Bila awak ada y to the power of n, okay, step yang pertama adalah awak akan bahagikan semua awak punya equation ini dengan y to the power of n. Okay, so awak akan dapat y to the power of negative n. Sebab kita bahagikan, so dia duduk bawah. So y power of negative n dy dx. Okay, saya tunjuk macam ni. Bila kita bahagikan semuanya dengan y to the power of n, apa yang awak akan dapat adalah 1 over y to the power of n dy over dx tambah dengan px y bahagi y to the power of n sama dengan fx. Y to the power of n ni boleh potong. Habislah dekat fx. Okay, so yang ini kita bawa naik atas, dia jadi y kuasa 1 minus n. Okay, yang ini 1. Yang ini kuasa n. So dia akan jadi y kuasa 1 tolak n. Okay, so kita dapat yang ini. And then saya pindahkan yang ini pergi ke sebelah kanan, saya dapatlah equation ini. Ini adalah secara general je. Saya akan tunjuk lagi step by step supaya lebih mudah. Okay, ini adalah secara general. So,
selepas kita dah bahagi semua dengan y to the power of n, maksudnya depends lah dekat sini y ni power berapa, so akan bahagi semua equation ni dengan y to the power of n. Okay, so then kita akan substitute. Kita akan substitute v dengan y minus n. Dan awak kena tahu n awak ni berapa. Contoh kalau saya ada equation dy over dx tambah 3xy sama dengan 6xy to the power of 3. So n saya adalah equal to 3. Okay, so saya akan let v equal to y 1 minus 3. N ni kena tahu. So saya akan let v equal to y negative 2. Okay, tapi saya tunjuk dekat awak kejap lagi. Kalau awak tak ingat formula ni, macam mana awak nak buat? Jadi kita tengok. Okay, lepas tu bila kita dah ada v, apa yang kita buat adalah kita akan differentiate kita punya v with respect to our independent variable x. Okay, so awak akan dapat yang ini bila awak differentiate. And then kita akan jadikan dy dx ni sebagai subjek untuk kita gantikan dalam equation kita yang ini. Tak apa, yang ini general. Okay, so kita nak tengok terus contoh supaya lebih mudah untuk awak faham. Okay, bersedia ke nak tengok contoh ni? Bersedia. Jom. Okay, bersedia. Good. Okay, so let's do this one, this example. Okay, so sekarang ni kita ada equation. Kalau awak tengok equation awak ini adalah non-linear equation because you have y to the power of 2. Okay, so kalau awak tengok, kalau saya rewrite saya punya equation ini, saya akan ada dy over dx tambah dengan 1 per xy sama dengan 3y kuasa 2. So awak tengok ini adalah awak punya non-linear equation. Okay, so bila kita dah ada equation yang non-linear ini adalah kita panggil dia sebagai Bernoulli equation. So sekarang benda pertama yang awak kena tahu adalah apa dia nilai n awak? 2. 2. So kita just list nilai n kita. Nilai n kita 2. Nilai n tu apa? Nilai n tu power y ni. Okay, so sekarang ni apa yang kita akan buat, the first step adalah bahagi semua sekali dengan y kuasa 2. Okay, so apa yang awak akan dapat adalah 1 per y kuasa negatif 2. Y kuasa negatif 2 dy over dx tambah dengan 1 per x y bahagi y kuasa 2 sama dengan 3. Okay, so akan nampak sini y negatif 2 dy over dx tambah dengan 1 per x, y boleh potong. So dekat sini kita ada y kuasa negatif 1 sama dengan 3. Sampai sini boleh? Boleh. Okay, next kita nak buat substitution. Kita nak substitute v dengan something. So kalau tadi dia bagi formula, v adalah y kuasa 1 minus n. So bila awak tahu nilai n awak senanglah, y kuasa 1 minus 2. So awak tahu v awak adalah y kuasa negatif 1. Macam mana kalau awak lupa formula? Caranya adalah awak tengok dekat term yang kedua ni. Apa dia y awak? Okay, term yang kedua ni yang kita akan substitute dia dengan v. So kita tahulah sekarang v kita tak perlu guna formula pun. V kita adalah y kuasa negatif 1. Next adalah kita kena integrate v kepada x. Bukan integrate v kepada y tau. Integrate v kepada independent variable kita. So x lah. So kita nak integrate v kepada x. Bukan integrate, differentiate v kepada x. So differentiate negatif y kuasa negatif 1, kita akan dapat negatif 1 y kuasa negatif 2. Jangan lupa tulis dy dx. Kenapa? Sebab kita tengah differentiate y kepada x. So kita kena tulis dy dx kat belakang. So apa yang awak dapat adalah dv over dx sama dengan negatif y negatif 2 dy over dx.
Okay, so from here, apa yang you akan dapat, pindahkan negatif ni pergi sebelah. So sebelah ni akan jadi negatif. Sebelah ni dia akan jadi positif. Y negatif 2 dy over dx. Sampai sini boleh tak? Boleh. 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 So apa yang awak Boleh. kena buat next adalah substitution. Nak substitute apa? Okay, y negative 2 dy dx, kita substitute dengan this one. Sebab awak tengok sini, sini y negative 2 dy dx. So kita substitute dengan whatever you have on the other side. Okay, dan y kuasa 1 ni kita akan substitute dengan v. Okay, so sekarang apa yang awak akan dapat dekat sini adalah negative dv over dx tambah dengan 1 per x darab v sama dengan 3. Okay kelas, so kalau awak tengok dekat equation saya ni, kan, dependent variable v, independent variable x. Dekat sini adalah function of independent variable darab dependent variable. Dan dekat sini adalah 3. Ini linear ke tak linear? Linear. Linear dah kelas, dah linear dah. Cumanya sekarang kita ada negatif 1 dekat depan. Tak ada masalah, pindahkan negatif 1 ni. Bahagi semua equation dengan negatif 1. Apa yang awak akan dapat adalah dv over dx tolak 1 per x. V sama dengan negatif 3. So sekarang kalau saya tanya awak, P saya apa? Negatif 1 over V. 1 over Negatif X. 1 over x. Q saya apa? 3. Negatif 3. So kita dah boleh guna linear equation method. Okay, so P kita adalah negatif 1 over X, Q kita adalah negatif 3. Teruskan kepada step linear equation di mana step yang seterusnya adalah awak kena cari integration of P X dx. So kita akan integrate negatif 1 over X dx. So apa yang awak akan dapat adalah negatif ln X. Betul? Betul. So negatif 1 ni saya bawa pergi belakang, dia akan jadi kuasa. So dia jadi ln X kuasa negatif 1. So ini adalah kita punya integrate PX. So kita boleh cari rho. Rho kita adalah exponent integration of PX dx. So exponent kita dah cari dah tadi. Ln X kuasa negatif 1. Okay, so exponent dengan ln boleh potong. So your rho adalah X kuasa negatif 1. Ataupun awak boleh tulis dia sebagai 1 per X. So now kita tulis P darab dengan dependent variable. So now what is our dependent variable guys? Ini adalah linear equation kita. So apa dia dependent variable kita? Apa dependent variable kita? Negatif 3. Dependent variable. V. V. So rho darab dengan V sama dengan integrate rho darab dengan Q. So Q kita negatif 3 dx. Okay. So rho kita adalah 1 over x. So you have 1 over x V sama dengan integrate negatif 3 darab 1 over x dx. So you will have here 1 over x darab V sama dengan integrate negatif 3 saya bawa keluar 1 over x dx. So you will have 1 over x darab V sama dengan negatif 3 integrate 1 over x. You will have ln x plus c. Selesai dah. Okay. But then jangan lupa yang you substitute V ni tadi. You substitute V ni tadi. V kita apa tadi? V kita adalah y kuasa negatif 1. So kita ganti balik V kita. So kita ada 1 over x, y kuasa negatif 1 sama dengan negatif 3 ln x plus c. So inilah dia kita punya solution to our differential equation. Doktor, boleh tak nak jadikan y sebagai subjek? Boleh, awak boleh pindah-pindahkan. Okay, sebab y kuasa negatif 1 ni adalah 1 over y. So apa yang awak akan ada di sebelah kiri adalah 1 over xy sama dengan negatif 3 ln x plus c. So kalau awak nak pindah, pindahkan y ni pergi sebelah sana, pindahkan the whole thing ni pergi sebelah sini. Okay, tak nak pindah pun boleh, tinggalkan jawapan macam ni pun diterima sebagai solution as long as
There is no more tanda integration dalam equation awak. So itu adalah kita panggil Bernoulli equation, di mana Bernoulli equation ni kita guna untuk kita buat some substitution supaya dia boleh jadi linear equation. So bila dia jadi linear equation, automatically kita boleh gunakan linear equation method untuk kita solve kita punya differential equation. Okay, saya tunjuk satu lagi contoh supaya awak dapat dia idea. Okay, saya tunjuk satu lagi contoh. Penerangan saya dekat atas ni secara general. Okay, tapi bila kita dah buat contoh ni, kita akan nampak step-step dia. Sebenarnya awak perlu ikut step sahaja. So saya ulang. Okay, yang ni saya padam dulu. Okay kelas, kita tengok example kita dekat sini. So ini adalah non-linear equation. Kenapa non-linear equation? Sebab awak tengok ni, dekat sebelah kanan ni awak ada y kuasa 2. Y tak boleh kuasa 2. Okay, y tak boleh kuasa 2. Y mesti kuasa 1. Dependent variable kena kuasa 1. Kalau awak ingat kita belajar dalam chapter 1, macam mana nak kenal pasti dia adalah linear ataupun non-linear. Dependent variable mesti kuasa 1, tak boleh kuasa 2. Okay, so bila kita ada dependent variable kuasa 2, means that we have now the non-linear equation. So first, kita nak jadikan dia general form dulu. General form dekat depan ni mesti tak boleh ada x. So kita kena bahagi semua sekali equation kita ni dengan x. Okay, so apa yang awak akan dapat adalah dy over dx tambah dengan y bahagi dengan x sama dengan x square y square bahagi dengan x. Okay, so apa yang awak akan dapat adalah dy over dx tambah dengan 1 over xy sama dengan xy square. Dekat sini kita dah nampak ini adalah Bernoulli equation. Kenapa? Because this one is P. Betul dah, didarab dengan dependent variable Y. This one is our Q. Tapi Q tak boleh darab dengan apa-apa. Kat sini ada Y kuasa 2. So ini adalah Bernoulli equation. Persoalan saya adalah, apa dia value of N kita kelas? 2. 2, good. Just tengok kuasa dekat Y ni. Okay. So next step kita untuk kita buat some substitution, the first step adalah awak kena bahagi semua equation ni dengan Y kuasa 2. Okay. So apa yang awak akan dapat adalah Y kuasa negatif 2 dy darab dx tambah dengan 1 over x y bahagi y kuasa 2 sama dengan x. Doktor, macam mana jadi y kuasa negatif 2 ni? Okey, bila saya bahagi y kuasa 2 dekat depan ni dia jadi 1 per y kuasa 2. So ni saya bawa ni atas. Jadi y kuasa negatif 2. Okey, so sekarang apa yang kita ada adalah y kuasa negatif 2 dy over dx tambah 1 per x. Ni boleh potong. Y kuasa negatif 1. Y kuasa 1 saya bawa ni atas, jadi y kuasa negatif 1 sama dengan x. So sekarang bila awak dah susun macam ni, kita akan buat substitution. Dan ingat saya cakap kita akan substitute V dengan sesuatu. Sesuatu tu apa? Kalau awak tak ingat formula dia adalah y 1 minus n. So n kita 2, dia akan jadi y 1 minus 2 iaitu 1 y kuasa negatif 1. Tapi kalau awak tak ingat formula, awak tengok sahaja second term ni. Yang ini yang kita nak substitute jadi V. Okay, so V kita adalah y kuasa negatif 1. So kita kita differentiate V kepada x, bukan differentiate V kepada y. Tengok awak punya independent variable. So kita akan differentiate V kepada x. Awak akan dapat negatif 1 y kuasa negatif 2 dy over dx. Okay, so awak dapatlah negatif dv over dx sama dengan y kuasa negatif 2 dy dx. Sampai sini kita akan buat substitution. Nak substitute apa? Y kuasa negatif 1 substitute dengan v. This one substitute dengan v. Dan y kuasa negatif 2 dy dx substitute dengan negatif dv dx. So yang ini substitute dengan negatif dv over dx. So bila awak dah substitute, awak tulis balik, awak akan dapat negatif dv over dx tambah 1 over x. V sama dengan x. So ini dah jadi linear equation di mana
kita punya dependent variable adalah V dan independent variable kita adalah X. Cuma bila linear equation, depan dia tak boleh ada apa-apa variable. Pindahkan negatif 1 ni ataupun bahagi semua equation dengan negatif 1. So yang ni habis. Okay, yang ini akan jadi negatif. So, kita akan dapat negatif 1, kita akan dapat dV over dx tolak 1 per xv sama dengan negatif x. So sekarang ni adalah linear equation. Bolehlah kita menggunakan linear equation method. Nak guna linear equation method, we need to know what is the value of P. So P kita apa kelas? 1 over x. Negative 1 over Yes. Good. Q kita apa? negative x. Yes, good. Okay, so next untuk guna linear equation method, dah tahu P apa, Q apa, cari integration of Px dx. So awak cari integration of negative 1 over x dx, awak akan dapat ln x kuasa negatif 1. Okay, next cari rho. Rho adalah exponent of this one. So exponent ln x negatif 1, exponent dengan ln boleh potong. So rho adalah x kuasa negatif 1 ataupun saya tulis sebagai 1 over x. Okay, so next kita tulis equation kita. Rho darab dengan dependent variable V sama dengan integrate rho darab dengan Q dx. So rho kita 1 over x darab dengan V sama dengan integrate 1 over x. Q kita tadi adalah negatif x darab dengan negatif x dx. Okay kelas. So kita ada 1 over x V sama dengan integrate negatif x darab dengan 1 over x. Dapat apa ni dekat sebelah kanan ni? Negative 1. Negatif 1 dx. Okay, so kita ada 1 over x V sama dengan integrate negatif 1 dapat negatif x plus c. Okay, so now jangan lupa V awak ni tadi awak dah ganti dengan apa? Dengan y kuasa negatif 1. Gantikan balik. So we have 1 over x, y kuasa negatif 1 equal to negatif x plus c. So kalau awak nak bawa x ni pergi sebelah pun boleh. Nak tinggal jawapan macam ni pun boleh. Tak ada masalah. Means this one is the solution of your differential equation. Boleh ke kelas? Boleh. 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 Okay, saya nak try yang ni. Kita try yang ni. Satu lagi. Okay. Kita try yang ni satu lagi. So sekarang kita ada y prime tambah y over x. Y prime tambah y over x sama dengan x square bahagi dengan y square darab dengan eksponen x. Banyak sangat ni. Okay. Banyak sangat kita punya equation ni. So macam mana kita nak buat? Kita buat satu-satu, jangan risau. Sama sahaja step dia. Okay. So yang pertama sekali, awak tahu y prime adalah another symbol of differential equation ataupun another symbol of derivative. Okay, so y prime maksudnya adalah dy over dx tambah dengan y over x sama dengan x square, y square, eksponen x. Okay, ataupun kalau awak nak bagi nampak lebih mudah, susunlah elok-elok. X ni duduklah dengan X dekat-dekat. Okay, senang. So X square, eksponen X. Belakang baru letak Y square. Baru kita nampak. Oh, ni Bernoulli equation ni. Sebab apa? Sebab sebenarnya equation ni bentuk dia adalah dy over dx tambah 1 per xy sama dengan x square eksponen xy square. So ini kita punya P. Ini kita punya Q. Kenapa dekat Q ada Y kuasa 2 pula ni? Sebab ini adalah Bernoulli equation. So what is the value of N? 2. 2. Okay. Tapi tak perlu tahu pun tak apa. Sebab saya dah bagi tahu tadi kat mana nak ganti dengan V. Okay, kita tengok. Next step, bila you dah susun macam ni, dah elok-elok dah general equation, cuma ada Y kuasa N dekat belakang. Next step adalah awak kena bahagi semua sekali dengan Y kuasa 2. So apa yang awak akan dapat adalah Y kuasa negatif 2 dy dx tambah dengan 1 over x y bahagi Y kuasa 2 sama dengan x square eksponen x. Yang ini dah habislah. Okay, so yang ini boleh potong. Apa yang awak akan ada adalah Y kuasa negatif 2 dy over dx
tambah dengan 1 over X Y kuasa negatif 1 sama dengan X square eksponen X. So saya dah bagi tahu awak tadi yang mana yang awak akan substitute jadi V adalah yang second term, this one. Okay, so terus tulis V adalah Y kuasa negatif 1 dan differentiate V kepada X. Okay, differentiate V ni kepada, tengok awak punya independent variable. Kalau kat sini T lah, kalau kat sini X lah. Okay, so dia akan jadi Y kuasa negatif Y kuasa negatif 2 dy over dx. Okay, so apa yang awak akan dapat kat sini adalah negatif dv over dx sama dengan y kuasa negatif 2 dy over dx. Okay, so maksudnya adalah y kuasa negatif 2 dy dx ni kita akan gantikan dengan this one dan y kuasa negatif 1 ni kita akan gantikan dengan v. So apa yang awak akan dapat daripada sini adalah negatif dv over dx tambah dengan 1 over x v sama dengan x square eksponen x. Okay, nak hilangkan negatif, bahagi semua dengan negatif. So kita akan dapat dv over dx tolak 1 over x v sama dengan negatif x square eksponen x. Okay, so sekarang kelas, sini dah linear. Saya nak tanya awak, apa kita punya px? Negatif 1 over X. Negatif 1 over x. Apa kita punya qx? Negatif X squared E X. Negatif x square ex. Good job. Okay, so next step, dah tahu P, dah tahu Q. Next step adalah integrate P kepada X. So kita nak integrate negatif 1 over X kepada X. Samalah kita akan dapat ln X kuasa negatif 1. Okay, and then next step adalah mencari rho, di mana rho adalah eksponen Px dx. So kita dah cari dah Px dx kita. So dia akan jadi eksponen ln X kuasa negatif 1. So boleh potong. So rho kita adalah X kuasa negatif 1 ataupun 1 over X. Okay. And then bila awak dah tahu nilai rho, masukkan dalam equation. Equation kita adalah rho darab dengan dependent variable V sama dengan integrate rho darab dengan Q dan integrate kepada X. Okay. So rho kita adalah 1 over X. So 1 over X darab dengan V sama dengan integrate 1 over X darab dengan Q. Q apa tadi? Mana Q tadi? Q kita apa? Mana Q? Ha ni. Negatif X squared. Negatif X square eksponen X dx. Okay kelas, so kalau saya rewrite, saya akan dapat 1 over X darab dengan V sama dengan yang ini dengan yang ini boleh kecilkan. So apa yang kita ada adalah negatif X eksponen X dx. So nak integrate ni nak guna apa ni? Sorry, nak kena integrate. Ni ada integrate Integrate negatif X eksponen X dx. So sekarang ni kita nak kena selesaikan yang ni je ni, right hand side ni. So nak integrate ni nak guna apa ni? Saya buat turun bawah Integrate. By parts. Yes, by part. Okay, integration by parts. So integration by parts ni dia terpulang pada awak. Ada dua cara, sama ada awak nak guna formula atau boleh guna tableau. Okay, nak guna formula atau awak nak boleh guna tableau. So nak guna tableau tu kita senaraikan negatif X dengan eksponen X. Yang ini kita differentiate, yang ini kita integrate. So differentiate negatif X awak akan dapat negatif 1. Differentiate negatif 1 awak akan dapat kosong. Yang ini awak integrate. So akan dapat sama. Lepas tu apa yang awak kena buat adalah darab silang. Macam ni. Tapi saya tak reti sangat guna tableau ni. Kalau awak ingat, awak boleh guna tableau. Saya lebih suka guna formula. Okay, terpulang. Kalau dalam video saya tu, saya ajar dua-dua. Guna tableau dengan guna formula. So kalau guna formula, kita akan let kita punya U dengan dV. Okay, so U kita adalah benda yang awak boleh differentiate. Okay, so saya akan keluarkan negatif ni. Negatif ni saya nak letak luar, senang sikit. Tak payah kacau. Okay, so negatif ni saya letak luar. Okay, so U saya adalah X. U ni pilih yang senang nak differentiate, senang nak hapuskan. dV akan jadi eksponen X. So du saya adalah 1
Dan awak integrate dv dapat v, v awak adalah eksponen x juga. So guna formula, okay, uv minus integrate v du. So u darab dengan v awak akan dapat x eksponen x. Okay. Tolak, integrate v darab dengan du. So v awak adalah eksponen x, du awak adalah 1. Okay. So awak akan dapat x eksponen x minus eksponen x plus c. Betul ke? Betul. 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 Dan jangan lupa dekat luar ni ada negatif. Okay, so awak akan dapat negatif x eksponen x plus eksponen x minus c. Ataupun nak letak plus c pun boleh, tak ada masalah. Okay, sebab dia adalah constant. So kalau kita letak plus minus pun boleh. Tapi nak senang because awak nak darabkan dengan semua, letak dalam minus c kat sini. Okay, so ini adalah hasil integration. Ataupun you boleh guna tableau. Okay, guna tableau ni kita nak pilih dua. Satu ni kita nak differentiate, satu kita nak integrate. So nak differentiate ni awak pilih yang mana yang bila awak differentiate dia boleh terhapus. X lah. Okay, kat sini eksponen X. So awak differentiate X, awak dapat 1. Differentiate 1 dapat kosong. Integrate eksponen X dapat eksponen X. Integrate eksponen X dapat eksponen X lagi. Okay, sebab kuasa dia kat sini 1 je. Eksponen X kalau integrate dia akan jadi eksponen X bahagi 1. Kalau eksponen 2X bila kita integrate dia jadi eksponen 2X bahagi 2. Itu cara integrate eksponen. Kena tengok balik kalau lupa. Okay, so next awak akan gunakan darab silang. Okay, darab silang. Ni darab dengan ni. Yang ini darab dengan ini. Okay, positif, negatif dan last kali darab dekat sini. Okay, so awak akan dapat X darab negatif X, X negatif, X eksponen X. 1 darab dengan eksponen X dengan kat sini negatif. So awak dapat negatif eksponen X. Okay, plus dengan yang ini kosong. So kosong ni dia akan jadi C lah, constant. Okay, dan jangan lupa dekat luar ni ada negatif. So ini cara menggunakan tableau. Okay, ataupun boleh guna formula mana-mana yang awak senang untuk integration by part. So maksudnya, lepas kita buat integration by part, kita dapatlah integration, hasil integration kita adalah this one. Negatif X, eksponen X plus eksponen X minus C. Okay, so saya bawa yang ini turun bawah. Okay, so dia akan jadi, jawapan dia akan jadi 1 over X darab dengan V sama dengan hasil integration tadi kita dapat yang ini. Okay, so tulis balik. Negatif X eksponen X tambah eksponen X plus C. Okay, dan jangan lupa V ni tadi awak substitute dengan Y kuasa negatif 1. Okay, so ganti balik. So what you will have is 1 over X, Y kuasa negatif 1 sama dengan negatif X eksponen X tambah eksponen X plus C. So ini adalah awak punya solution to your differential equation. Okay, sama ada tinggalkan jawapan macam ni atau boleh juga tulis 1 over X, Y. Okay, Y ni awak turun bawah. Okay, sama dengan negatif X eksponen X tambah eksponen X plus C. So inilah jawapan dia. Boleh ke kelas? Boleh. Boleh. Okay, so dia sebenarnya mudah sahaja bila kita dah dapat dekat sini. Kita dah dapat bentuk linear equation ni, kita hanya gunakan method linear equation method sahaja. Cuma crucial dia adalah dekat sinilah. Awak kena betul-betul pilih dekat mana awak nak kena substitute. Okay, so ini adalah untuk Bernoulli equation, di mana Bernoulli equation ini sebenarnya kita boleh buat some substitution untuk dia jadi linear differential equation. So once dia dah jadi linear differential equation, kita bolehlah gunakan method yang kita belajar, linear differential equation method, untuk kita solvekan kita punya differential equation. So itu sahaja. Maksudnya dalam chapter 2 ni kita belajar 5 bentuk equation tapi 2 sahaja method. Okay, method yang pertama separable equation method. Sama ada dia adalah separable equation ataupun dia adalah homogeneous equation ataupun dia adalah some reduction equation. Equation yang kita boleh reduce. Okay, dan method yang kedua adalah linear equation method. Sama ada dia memang linear equation, kita boleh directly guna linear equation method ataupun dia adalah Bernoulli equation. So Bernoulli equation ni kena buat some substitution. So bila kita buat some substitution, dia akan jadi linear equation. So bila dia jadi linear equation, kita guna linear equation method.
Sama juga dengan homogeneous equation. Bila di homogeneous equation, kita buat some substitution, kita akan dapat separable equation. So bila dapat separable equation, boleh guna separable equation method. Sama juga dengan reduction equation, bila kita nampak dia adalah some equation yang kita boleh reduce, kita substitute something, okay, kita akan dapat separable equation and then kita guna separable equation method. Okay, so ini yang kita belajar dalam chapter 2, di mana dalam chapter 2 ni kita hanya fokus kepada first order differential equation. Okay, differential equation yang first order adalah dy dx. Kalau dia second order, dia adalah d square y dx. So ni kita tak belajar lagi dalam chapter 1, dalam chapter 2 kita belajar yang ini sahaja. Okay, so ini sahaja yang kita belajar dalam chapter 2 method. Okay, seterusnya dalam subtopik dalam chapter 3 kita akan belajar application of first order differential equation. Okay, so saya akan tunjukkan contoh nanti dalam video. Okay, kelas. So esok adalah cuti umum. So esok saya tak buat kelas, tapi boleh tak saya nak bagi video untuk awak tengok? Next kelas kita bincang. Boleh? So esok saya akan bagi video untuk awak tengok, sementara nak tunggu next kelas kita hari Rabu tu, bila-bila free awak boleh tengok. Okay, so next class insya-Allah kita akan bincang balik apa yang ada dalam video tu. So video tu adalah berkenaan dengan application of first order ODE yang kita belajar dekat dalam chapter 2 ni. Okay, so dia adalah application dalam electric circuit. Okay, so kita akan tengok macam mana kita nak solve electric circuit dengan menggunakan method yang kita belajar dalam chapter 2. So saya akan buat step by step contoh dalam video. So nanti saya akan tunjuk ke awak untuk awak tengok. So ada apa-apa soalan ke untuk kelas kita hari ni? Doktor. Ya. Yang linear equation yang first tu dy dx tu dia wajib satu kan kat depan kan? Ya, betul. Lepas tu yang px y tu wajib kuasa satu ke? Ya, betul. Sebab kalau y tu bukan kuasa satu, dia dy dx sama dengan bukan sama dengan, dia plus. Okay, dy dx plus pxy sama dengan qx. Okay kelas, kalau y ni bukan kuasa satu, kita tak panggil dia linear equation. Sebab apa? Y ni adalah awak punya dependent variable. Kalau awak ingat lagi kita belajar kat chapter 1, syarat untuk dia menjadi linear equation, dependent variable dengan dia punya derivative mestilah kuasa satu. Kalau dia kuasa lebih daripada satu, dia adalah non-linear equation. Okay, so syarat dia untuk linear equation, depan ni kena satu, kuasa dekat term yang kedua ni pun kena satu, dan dekat belakang ni tak boleh ada y, tak boleh ada dependent variable. Kena function of independent variable sahaja. Kalau independent variable awak t, function of t sahaja. Tak boleh ada dia punya dependent variable. Boleh ke? Okay, boleh. Okay, ada soalan lagi? Tak ada. So kalau tak ada, itu saja untuk hari ini. Kita lagi saya akan masukkan recording kelas kita ni dalam Google Classroom untuk awak punya rujukan. Jangan lupa untuk tanda attendance dekat eFuture. Okay, so itu saja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Thank you, Doktor. Okay. Thank you, Doktor. Thank you, Doktor. Thank you. Bye. Take care. Stay safe.